Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera kepada semua pelajar yang saya kasihi. Okey, mohon kepada semua pelajar menyimak latihan ini dan menyimpannya sebagai nota. Ya, kerana bab 10 merupakan tajuk penting bagi SPM. Ya. Sebarang persoalan dan pertanyaan anda boleh kemukakan di ruangan komen. Ya. Dan jawapannya ya uh, akan saya berikan Ya, jawapan kepada persoalan uh, yang anda ajukan itu akan saya bincangkan sewaktu kelas bersemuka nanti. Okey, sekarang kita akan lihat jawapan praktis sejarah SPM, KSSM, bab 10, kecemerlangan di pesada dunia. Okey, ini adalah jawapan untuk latihan 10.1 hingga 10.3. Okey. Sekarang kita lihat ya untuk mengimbas kembali tentang tajuk yang telah saya bincangkan. bab 10 kita saya telah bincangkan ya uh, dan telah saya buatkan dalam bentuk video. Ya bagi yang ketinggalan yang tidak menonton ya uh, video tersebut awak boleh tonton ya. Okey. Uh, semua lengkap ya 10.1 sehingga 10.5. Okey. Jadi ya. Bab 10, kecemerlangan Malaysia di persada dunia. Okey, kita akan lihat uh, peta konsep dia ya. Apa isi kandungan ini ya, sepintas lalu. Kecemerlangan Malaysia di persada dunia. Okey, kita akan lihat Malaysia dalam isu global contemporary yang merangkumi isu penyalahgunaan dadah, pertindihan sepadan, kempen anti minyak sawit, pemedagangan orang, penyakit berjangkit. Kemudian kita akan lihat 10.2 peranan Malaysia dalam hubungan ekonomi antarabangsa yang meluaskan pasaran ekonomi, dominasi ekonomi negara maju mengantarabangsakan sistem keuangan, menangani kemelesetan ekonomi, kerjasama pembangunan ekonomi segitiga. Okey, kemudian kita akan lihat 10.3 Penibatan rakyat dalam isu kemanusiaan dan keamanan. Itu isu yang menyebabkan isu Palestin, isu Syria, tsunami di Aceh dan Sri Lanka. Okey, 10.4. Usaha mengekalkan kelestarian global. Mengistiharkan deklarasi langkawi menyertai sidang kemuncak bumi Artatika sebagai kawasan sejagat. Dan 10.5. Wawasan Malaysia menuju masa hadapan. Ya, uh, itu kita akan melihat tentang komuniti ASEAN Keselamatan makanan, alam sekitar iaitu isu jerubu, zon bebas nuklear, kerelevanan organisasi antarabangsa, hak asasi manusia, pelarian, pendatang asing tanpa izin ataupun parti. Okay. Sekarang ya kita lihat latihan yang telah saya berikan kepada awak yang saya minta anda semua mencarikan jawapannya. Okey, kita lihat soalan yang berkaitan dengan Isu Malaysia, maaf, uh, uh, tajuk 10.1 ya, Malaysia dalam isu global contemporary. Lengkapkan ayat berikut dengan isu global contemporary. Okey, di sini ada jawapannya. Dan kita lihat A. Malaysia menyuarakan bahaya dadah dalam Forum International Drugs Enforcement Conference ataupun IDEC yang ditubuhkan pada tahun 1983 oleh Amerika Syarikat. Okey, yang B, Malaysia bekerjasama dengan International Criminal Police Organisation ataupun Interpol dalam usaha memerangi dadah. Tuan Dr. Mahathir Mohamad dipilih sebagai Ketua Jawatan Kuasa Anti Dadah Antarabangsa menyuarakan isu dadah di forum PBB pada tahun 1988. Okey, kemudian kita lihat isu pertindihan sempadan. Tuntutan terhadap Pulau Batu Putih melibatkan antara Malaysia dengan Singapura dan Pulau Sipadan dan ligitan antara Malaysia dengan Indonesia. B. Mahkamah Antarabangsa memutuskan Pulau Sipadan dan ligitan menjadi hak milik Malaysia dan Pulau Batu Putih menjadi hak milik Singapura. C. Tuntutan Kepulauan Spratly melibatkan China, Vietnam, Brunei dan Filipina masih belum selesai hingga kini di Forum Asia China, maaf, Forum ASEAN China pada 1995 merupakan antara usaha untuk menyelesaikan isu tersebut. Okey, Kepulauan Spratly terletak di lautan China Selatan dan di tengah Asia Tenggara. Seluas 5,000 maaf 500 batu persegi Kira-kira 100 batu notika dari pantai Borneo. F. Kedudukannya penting dari sudut geostrategi dan perdagangan. Kepulauan Spratly merangkumi Pulau Kecil, Amboina, Terumbu Ubi, Terumbu Semarang, uh, maaf Terumbu Semarang Barat dan layang-layang yang termaktub dalam Atta Zon Ekonomi Eksklusif 1986. Okey sekiranya ada jawapan yang salah Tolong betulkan Lengkapkan dengan jawapan yang betul Dan simpan ini menjadi nota kamu Untuk persediaan SPM Ya yeah? Okey Untuk tajuk Untuk tajuk ini ya yeah, Saya dah bagi kamu formula ya yeah. Saya harap kamu masih ingat formula dia Ya yeah? Saya harap kamu boleh ingat formula dia Tuntutan sepadan melibatkan Malaysia ya yeah? Ini formula dia apa dia. Okey, kamu boleh rujuk balik semula ya. Video-video uh, saya yang lepas ya. Uh, formula dia adalah sepatli si putih gigit pandan. Sepatli si putih gigit pandan. Okey, kamu yang terlepas uh, video ni ya, kamu boleh tontonlah ya. Okey, kemudian kita lihat kempen anti minyak sawit. Kempen anti minyak sawit. Minyak sawit merupakan pesaing utama kepada minyak kacang soya. Pekeluar minyak soya American Soybean Association ataupun ASAM mengadakan kempen anti minyak sawit kerana menjejaskan penjualan minyak kacang soya. Bagi pihak NGO pencipta alam, penanaman kelapa sawit dikatakan punca pencemaran alam sekitar, kemusnahan hutan dan habitat haiwan liar. Malaysia mengatasi isu ini melalui pertubuhan roundtable on sustainable palm oil ataupun RSPO dan mendapatkan skim persijilan Malaysia Sustainable palm ataupun MSPO. Langkah tersebut bertujuan menghasilkan pengeluaran minyak sawit secara mampan dan pelaksanaan amalan pertanian baik seperti Good Agricultural Practice ataupun GAP. Okey, ni logo dia. Okey. Okey, nota imbasan. Pihak yang Lembaga Minyak Sawit Malaysia ataupun MPO B. Menegaskan amalan meminum minyak sawit merah digalakkan kerana ia mengandungi khasiat yang tinggi. Minyak sawit merah merupakan sumber vitamin A dan E yang sangat baik untuk jantung, kesihatan mental dan juga diabetes. Jadi ya, um, tomahan ya, uh, Amerika menyatakan bahawa minyak kelapa sawit itu uh, tidak bagus ya adalah fitnah semata-mata ya kerana ya hasil penyelidikan hasil penyelidikan mendapati ya bahawa minyak uh, kelapa sawit ya mengandungi khasiat yang tinggi ya terutama minyak sawit merah dia ada minyak sawit merah maksudnya minyak dara dia ya dia, minyak dara dia tu ya okey pati uh, dia yang utama tu ya dia mengandungi vitamin A dan E ya bagus untuk jantung mental ya bagus untuk mental ya dan juga untuk penyakit diabetes. Ini maklumat ya yang boleh kamu uh, yang boleh kamu uh, guna kan sekiranya menjawab soalan keibadat yang ber berkaitan. Okey, kemudian kita lihat seterusnya pemedagangan orang, pemedagangan orang. Okey, kamu lihat poster di sini. Ya. Okey, bila kamu lihat poster di sini, kamu lihat eh satu. Satu apa maksud di sini? Kalau kamu melihat gambar bendera ini maksudnya satu Malaysia benteras pemedagangan orang. Okey. Satu Malaysia benteras pemedagangan orang. Hubungi 999 Majlis Anti Pemedagangan Orang Kementerian Dalam Negeri. Ini kita panggil simu simulasi dalam menjawab soalan. Kerana kadang-kadang ya dalam simulasi ya. Okey, terdapat jawapan. Ya, dalam simulasi terdapat jawapan ya. Terutama apabila kamu nak menjawab soalan esei ya ataupun um, soalan struktur ya simulasi ini ya kamu kena perhatikan betul-betul kadang-kadang terdapat ya kalau kamu berdasar baik kamu boleh jadikan kalau kamu buntu kamu boleh jadikan apa maklumat yang terdapat di dalam sini ya sebagai jawapan kadang-kadang ya bila kamu tak tak tahu jawapan bagi soalan tersebut kamu lihat apa simulasi itu kamu terangkan satu-satu tentang simulasi itu insyaAllah kamu dapat makah ya ok daripada kamu biarkan kosong Ya. Yeah. Okey, kita lihat pemedagangan orang. A. Perkembangan ekonomi menarik kehadiran warga asing yang masuk ke Malaysia melalui sindiket pemedagangan orang. B. Malaysia menjadi lokasi transit bagi pemedagangan orang ke negara lain disebabkan kedudukan yang stra strategik. Malaysia menguatkuasakan hak kanak-kanak 1989 dan protokol PBB untuk mencegah menyekat dan menghukum pesalah pemedagangan orang. D. Pada tahun 2008, Malaysia menubuhkan Council for Anti-Trafficking in Persons and Anti-Smuggling of Migrant ataupun MAPO dan menguatkuasakan Akta Anti Pemedagangan Orang dan Penyeludupan Migran ataupun Anti-SOM. Ya? Yeah? Okey penyakit berjangkit Ingat ya saya telah uh, saya telah benar ya formula formula untuk tajuk-tajuk ini kamu boleh tengok formula tersebut dan kamu boleh catatkan uh, di uh, di latihan ini ya kerana latihan ini boleh menjadi nota kamu kamu letakkan formula ya kemudian uh, ini adalah yang lain itu adalah sebagai huraian dia okey penyakit berjangkit. Okey, A, ya, penyakit AIDS dikesan di Malaysia pada tahun 1986 dan merebak disebabkan oleh gaya hidup tidak sihat serta penyalahgunaan dadah. B, Malaysia melaksanakan National Strategic Plan for Ending AIDS ataupun NSPEA untuk menjadikan Malaysia bebas AIDS pada tahun 2030. Malaysia menyambut Hari AIDS Sedunia yang diadakan pada 1 Disember setiap tahun. Okey, jadi ya, apa yang cikgu nak eh, kamu beri perhatian kepada, okey, sekiranya tahun ini keluar tajuk uh, penyakit berjangkit, ya, uh, mungkin ada ada akan mukakan soalan hebat berkaitan dengan isu semasa, ya, isu semasa seperti uh, penyakit berjangkit yang lain, okey saya akan bincangkan ini dalam uh, dalam satu siri ya perbincangan tentang tajuk penyakit berjangkit eh ya. nanti saya akan kupaskan ya, kamu boleh beri perhatian uh, saya akan kupaskan tentang penyakit penyakit berjangkit yang terdapat di uh, di Malaysia yang kita hadapi ya uh, uh, seperti covid ya uh, covid dan influenza ya ada beberapa penyakit nanti kita akan itu kita akan bincangkan tetapi yang terdapat dalam buku teks yang yang di highlight adalah penyakit AIDS ya bagaimana Malaysia menangani uh, penyakit AIDS dan kita berjaya menangani penyakit ini ya daripada menular secara uh, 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 daripada menular dengan baik dengan begitu baik sekali ya sehingga diiktiraf oleh dunia okey okey kemudian kita lihat kepada 10.2 Peranan Malaysia dalam hubungan ekonomi antarabangsa. Lengkapkan ayat berikut tentang peranan Malaysia dalam hubungan ekonomi antarabangsa. Okey, meluaskan pasaran ekonomi. A. Perjanjian AFTA pada tahun 1992 bertujuan menjadikan kawasan Asia sebagai tempat produksi yang kompetitif bagi hasil keluaran negara ASEAN merupakan kerjasama ekonomi dalam kalangan negara ASEAN terutamanya bagi mengurangkan takrif dan cukai barangan. Okey. Dominasi ekonomi negara maju. Dominasi ekonomi negara maju. Kita lihat B. Negara maju telah mengenakan pelbagai sekatan dan halangan perdagangan dalam bentuk takrif dan cukai. Malaysia meminta supaya diberi layanan sub sama. Apa maksud sama? Adil ya, adil ataupun sama rata ya kepada semua negara. Malaysia membangkitkan isu ini dalam forum PBB dan dan Asia Pacific Economic Cooperation atau APEC ya. Okey, uh, pelajar, sekiranya kamu tak boleh ingat ya nama penuh ya satu-satu organisasi, kamu boleh guna singkatan dia. Okey, boleh guna singkatannya. Ataupun kerjasama ekonomi Asia Pasifik. Okey. Kemudian kita lihat kerjasama pembangunan ekonomi segitiga. Okey, C. Malaysia melibatkan kerjasama pembangunan segitiga iaitu pembangunan, pembangunan wilayah baharu yang dimajukan bersama-sama dengan negara anggota ASEAN. Ya, manfaat manfaat kerjasama tersebut bertujuan. Bertujuan. Apa tujuan dia? Satu, untuk mendapatkan keuntungan bersama apabila negara jiran saling membantu memajukan kawasan yang terlibat. Dua, mengurangkan monopoli pasaran barangan dalam ASEAN dari negara maju. Okey, mengurangkan kebergantungan pada pasaran keuangan antarabangsa. Empat, mewujudkan pelbagai badan seperti Koperasi ASEAN dan Bank ASEAN. C, mencadangkan penggunaan wang ASEAN dan membendung campur tangan ekonomi negara maju. Okey, kemudian kita lihat di bawah ASEAN juga ya kita membuat pembangunan segitiga iaitu kerjasama antara negara. Negara mana? Negara ASEAN. Maksudnya ya um, pembangunan segitiga ini ya kalau kamu lihat dalam peta, dalam peta dalam buku teks ada petanya ya dia terletak di Singapura melibatkan uh, Singapura uh, dia di antara uh, Singapura ya eh? uh, di uh, di lautan selat melaka tu eh? ya selat melaka tu okey pembangunannya di situ ya eh? okey uh, bila kita nak membangunkan kawasan di situ dia melibatkan negara-negara Asia Tenggara okey jadi ya eh, kita tidak mahu uh, keuntungan eh? kita memberi peluang maksudnya kita memberi peluang pembangunan tempat itu kita memberi peluang kepada negara-negara ASEAN yang menjadi dia punya uh, pembangun ataupun mendapat kontrak dekat situ. Ya, eh, jadi maksudnya kita laburkan uang, Eh, kita membangunkan dia untuk kebaikan apa? Negara-negara Asia Tenggara itu sendiri dan juga memberi keuntungan kepada negara-negara Asia Tenggara itu sendiri ya eh, melalui ASEAN. Maksudnya ya, eh, kita tak guna kepakaran daripada negara-negara maju, ya, eh, kita guna kepakaran daripada negara-negara ASEAN itu sendiri. Kerana apa? Orang-orang ASEAN juga merupakan orang-orang yang hebat eh. Okey, maksudnya kita ya sebagai negara kecil, kita mesti bergabung sesama kita untuk apa? Untuk kita menangani ataupun untuk kita uh, me, uh, untuk kita menunjukkan bahawa kita kuat supaya kita tidak buli, eh, tidak dibuli oleh kuasa-kuasa yang lebih besar yang sentiasa uh, nak ambil apa? Nak ambil kesempatan ya, Okey, sentiasa nak mencari keuntungan. Jadi kita lihat pembangunan segitiga ini, kita lihat kerjasama antara negara. Negara dia kalau kau melihat semua negara di Asia Tenggara yang terlibat dalam ASEAN. Ya projek ya, pembangunan segitiga ni projek dia IMT ataupun GT melibatkan Indonesia, Malaysia, Thailand. Maksudnya kepakaran ya tempatnya dekat mana dekat Indonesia, Malaysia. Okey. Jadi kita guna kepakaran ya yang terdapat oleh uh, ataupun kontraktor ataupun uh, menggunakan kemahiran orang-orang Indonesia, Malaysia dan juga Thailand. Kemudian kita lihat Sejori ataupun Sejori uh, GT, eh kita menggunakan Singapura, Johor, Riau. Ya, eh, kawasan Johor, Riau. Okey, kemudian kita ada BIMP. Ya, yeah, pembangunan segitiga BIMP, ya, yeah, kita menggunakan apa? Siapa yang terlibat, negara mana yang terlibat? Brunei, Indonesia, Malaysia dan Filipina. Apabila mereka terlibat, ya, kita lihat dia mem boleh membangunkan ekonomi uh, negara tersebut, memberi peluang pekerjaan ya dan juga uh, boleh meningkatkan uh, taraf hidup masyarakat ya, masyarakat di negara-negara yang terbabit ya. Ha nah, inilah kita kata kerjasama ya. Okey kemudian kita lihat cara menangani kemelesetan ekonomi bagaimana Malaysia menangani kemelesetan ekonomi yang bermula pada tahun 1997 hingga 1998 ya kamu tak lahir lagi ya isu ini telah saya bincangkan di dalam uh, kelas yang sebelum ini ya dalam video yang sebelum ini kamu boleh lihatlah ya okey kamu boleh tonton ya dan um, formula juga ada ya kamu boleh gunakan formula itu untuk menjawab soalan-soalan esei ya dan juga uh, soalan uh, struktur ya? Okey, kita lihat D Pada tahun 1997 hingga 1998 Negara Asia termasuk Malaysia menghadapi kemelesetan ekonomi Yang bermula dengan kejatuhan nilai ringgit disebabkan oleh spekulasi mata wang asing Yang menurut buku The Malaysian Currency Crisis Tulisan Tun Dr Mahathir Mohamad pengembangan tersebut menyebabkan pelabur menarik keluar pelaburan mereka di Malaysia sehingga menjejaskan ekonomi Malaysia. Walaupun didesak menggunakan pelan tabung keuangan antarabangsa IMF, namun Malaysia menggunakan pendekatan sendiri untuk memulihkan ekonomi dengan menambat ke kadar pertukaran ringgit ya, kepada dolar dengan kadar RM3.80 bagi USD 1 ya. Okey. Kemudian kita lihat mengantara bangsa sistem kewangan Islam. Okey. Malaysia terlibat membangunkan sistem kewangan Islam sejak tahun 2001. Malaysia berada di kedudukan utama dalam pelbagai indeks global termasuk menjadi pasaran sukuk. Ya. Sukuk itu adalah sistem kewangan Islam yang terbesar di dunia. Malaysia menjadi negara utama dalam pelaburan dana Islam. Bagi menyokong perkembangan sistem keuangan Islam, Malaysia menubuhkan International Center for Education in Islamic Finance. Okey, sekarang kita pergi kepada 10.3. Okey, semak jawapan awak. Yang tak buat, pastikan awak buat. Ya. Ini tajuk penting, sangat penting. Kamu kena kuasai untuk SPM dan kamu kena kuasai ya untuk kamu uh, berhadapan dengan dunia nyata ya. Maksudnya selepas ini bila kamu masuk universiti ya, kamu melanjutkan pelajaran sekiranya kamu tak tahu isu-isu ini ya, sukar untuk kamu ya meneruskan uh, pembelajaran kamu di peringkat yang lebih tinggi ya kalau isu antara bangsa ataupun isu tentang Malaysia kamu tak boleh jawab. Ya, contohnya bila kamu nak dapat beasiswa dan sebagainya isu-isu ini akan ditanya ya. Dalam uh, temuduga dan sebagainya. Okey. Jadi ya, 10.3 pelibatan rakyat dalam isu kemanusiaan dan keamanan. Okey, jawab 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 soalan berikut dengan tepat dan ringkas. Sejak bilakah perjuangan menegakkan isu Palestin disuarakan di Malaysia? Sejak bila? Isu Palestin kita bermula daripada uh, Perdana Menteri kita yang pertama dan semua uh, Perdana Menteri kita ya. Uh, selepas itu ya sampai kini ya semua Uh, dalam dasar luarnya ya, menegakkan isu Palestin. Ya. Kerana ini berkaitan dengan isu apa? Kemaknu, kemanusiaan. Okey. Okey, Dinyatakan Nyatakan tindakan yang dilakukan oleh regime, regime, regime Zionis Israel. Apa yang dilakukan oleh Israel ni? Ataupun Zionis, ya, ada Zionis Israel. Ini Zionis Israel. Dia melakukan apa? Kekejaman. Ingat dia kejam, dia melakukan pengusiran dan pembunuhan terhadap penduduk Palestin. For sure ya. Yeah, apa yang dilakukan ini sangat bertentangan dengan piagam PBB. Sangat bertentangan dengan piagam PBB. Okey, apa itu piagam? Okey, saya nak awak tahu apa itu piagam. Cari, apa maksud piagam? Okey, dalam piagam PBB menyatakan okey mereka akan menegakkan apa? Isu hak kemanusiaan. Tetapi kita lihat ya di Palestin hak kemanusiaan itu dicabul ya, kekejaman, pengusiran ya, kedaulatan ya, kedaulatan, ya, kedaulatan sesebuah negara itu dicabul. Kemudian pembunuhan beramai-ramai, pembunuhan siapa yang dibunuh ya? Kita lihat kalau dalam konflik ataupun peperangan yang boleh dibunuh adalah tentera saja ya, tetapi ini melibatkan siapa? Melibatkan orang awam perempuan, kanak-kanak ya, orang tua ya, tak boleh dibunuh ya. Okey. Tetapi ya, ini kita lihat ada pencabulan. Tetapi sampai sekarang ya PBB ya tidak membawa sebarang apa. Sebarang pembelaan terhadap Palestin. Kerana apa agaknya? Ya, kerana apa? Okey, mungkin kita akan bincangkan isu ini, Saya nak tengok ya. Kak cuba kamu cari ya kenapa ya? Kenapa PBB ya? Uh. Tidak uh, uh, tak memandang berat ya. Okey, kenapa PBB tidak memandang berat isu Palestin daripada tahun 1948 lagi sampai sekarang ya. Okey, kerana apa? Cuba kamu uh, car, uh, cari huraian ya. Yeah? Okey, mungkin kita melihat, kita akan bincangkan dalam kelas nanti. Okey, C, bagaimanakah pelibatan rakyat dalam menangani isu Palestin? Okey, kita lihat ya selain daripada kerajaan kita ada juga non government organisation ataupun pertubuhan bukan kerajaan. Ini bukan bukan kerajaan yang tubuhkan kerajaan memang hantar bantuan tetapi kita lihat ada rakyat-rakyat ya uh, rakyat maaf kalau dah rakyat tu tak payah ulang kali uh, dua kali ya rakyat maksudnya rakyat Malaysia ya uh, membuat a uh, membuat kesatuan ya mengutip uh, derma, mengutip dana ya untuk membantu uh, rakyat Palestin ya eh, kita lihat. Okey itu kita panggil and eh? NGO. Kamu kena tahu NGO NGO yang terlibat di dalam isu Palestin ya. Okey, di senaraikan tiga pertubuhan bukan kerajaan yang aktif dalam bidang sukarelawan. Tiga pertubuhan bukan kerajaan yang aktif dalam bidang sukarelawan. Kita ada Aman Palestin, Muslim Care Malaysia, Cinta Gaza Malaysia. Okey, ini semua telah dibincangkan di dalam uh, video dalam salah satu video ya bab 10 yang telah saya uh, bincangkan dengan awak. Okey, kemudian empat berdasarkan huraian berikut nyatakan NGO yang betul. Okey, NGO yang betul. Okey, A. Ditubuhkan pada 2006 dan menjalankan misi kemanusiaan termasuklah di Palestin. Apa dia? Muslim K Malaysia. Okey, B. Didaftarkan secara rasmi pada tahun 2006 merupakan organisasi yang menyalurkan bantuan kebajikan dan sumbangan orang ramai kepada rakyat Palestin. Kita ada apa dia? Aman Palestin. C merupakan gabungan beberapa NGO yang menjalankan tugas sukarelawan antaranya mengadakan Hari Solidariti Rakyat Palestin. Kita ada Majlis Perundingan Pertubuhan Islam Malaysia ataupun MAPIM. Tak ingat penuh kamu ingat MAPIM. Main ni boleh sebab dia panjang kan? Okay, dan, dan, dan dia ada uh, sebutan dalam bentuk suku kata jadi kamu boleh letakkan ringkasannya. Mm, ringkasan dia. Okay. D, diasaskan oleh Muhammad Nadir Al-Nuri Kamru Zaman pada 2013 mengadakan kutipan dan sumbangan untuk penduduk Gaza dan melancarkan projek Ramadan 2020. Kita ada apa itu? Cinta Gaza Malaysia ataupun CGM. Okey. Nombor lima. Okey, kita lihat nombor lima. Berdasarkan kata kunci berikut. Buktikan sokongan padu rakyat Malaysia kepada rakyat Palestin. Okey, ini adalah kata kunci. Kamu benarlah dia dalam bentuk ayat. Ya, gunalah penanda wacana yang bersesuaian. Okey, uh, latihan ini sebenarnya membantu kamu membina ayat ya. Okey, menyusun. Okey, rakyat Malaysia melakukan demonstrasi sebagai tanda sokongan kepada perjuangan rakyat Palestin. Selain itu, mereka menubuhkan tabung aman Palestin untuk mengutip sumbangan keuangan kepada mangsa Zionis. Ingat, kataan ringkasan seperti untuk di sini dan juga kepada KPD ya kamu tak boleh guna ya singkatan di dalam menjawab soalan esei tetapi untuk jawapan ni saya gunakan kerana apa tak cukup ruang okey tak cukup ruang ya kamu ingat ya singkatan tidak tidak boleh digunakan macam yang YG tak boleh ya YG kamu kena tulis ayat penuh perkataan penuh ejaan penuh eh ya. okey Rakyat Malaysia turut terlibat menghantar makanan dan perubatan ke Palestin menerusi program Freedom Flotilla iaitu program kemanusiaan yang digerakkan oleh Free Gaza Movement yang ahlinya datang dari seluruh dunia. Rakyat Malaysia yang menyertai misi kemanusiaan menghadapi cabaran seperti ditawan, dipenjara, contohnya 12 sukarelawan Malaysia dalam kapal Mavi Marmara Mara ditawan oleh Israel. Okey, saya dah bincangkan ya perkara ini di dalam uh, video uh, bab 10 ya. Okey, uh, dan um, terdapat juga video-video yang berkaitan dengan peristiwa ini ya. Kamu boleh scan dalam buku teks ya. Kamu boleh uh, menonton video tersebut ya dalam buku teks tu ya. Kita ada QR code ya. Kamu boleh gunakan di situ ya. Kamu tekan di situ, kamu akan dapat tengok video-video yang berkaitan. Okey. Okey, enam jawab jawab soalan berikut tentang isu Syria dengan tepat dan ringkas. Apakah kesan krisis uh, krisis politik di Syria? Rakyat Syria mengalami kesengsaraan seperti kekurangan makanan dan kemudahan perubatan. Okey, B. Jelaskan tindakan kerajaan dan rakyat Malaysia dalam membantu isu Syria menerima 3000 pelarian Syria, menubuhkan tabung kemanusiaan program penempatan migran Syria, menyertai penghimpunan solidariti menyokong Syria dan menghantar memorandum bantahan berkaitan kekejaman di persada antarabangsa. Sekiranya kamu nak menjawab soalan ini dalam bentuk esei, letaklah penanda wacana yang bersesuaian ya, yang bersesuaian. Ya. Okey, C. pada pendapat anda apakah kesan bantuan kemanusiaan yang disalurkan kepada negara luar? Okey, menunjukkan sikap prihatin kemanusiaan dan menaikkan nama baik negara di persada antara bangsa. Okey, apa-apa jawapan yang ber, yang bersesuaian boleh juga diletakkan di sini. Sekiranya kamu ada sebarang persoalan isu ini kamu boleh ajukan kepada saya. Okey. Okey, kemudian nombor tujuh padankan NGO yang terlibat membantu Syria. Okey. A adalah apa dia? Okey, Global Peace Mission ditubuhkan pada tahun 2001 memberi bantuan kemanusiaan kepada pelarian Syria. B, Cinta Syria Malaysia ya ditubuhkan pada 2004 menubuhkan sekolah kita iaitu program pendidikan percuma untuk anak-anak pelarian Syria. Organisation Human Mediterranean Care Malaysia ataupun MyCare, gabungan enam NGO melancarkan kempen I for Asia pada tahun 2011. Okey, kita lihat nombor 8. Okey, ini isu kemanusiaan yang sangat menyayat hati ya. Okey, gambar berikut menunjukkan tsunami di Asia, maaf di Aceh dan Sri Lanka. Jawab soalan berikut. Okey, uh, kalau tidak silap saya cuba kamu lihat dalam buku teks ada tak uh, QR code seperti ini ya tentang tsunami ya. Okey, sekiranya tak ada kamu boleh tengok di dalam uh, YouTube ya, ada ya tentang tsunami ya, tsunami di Aceh. Peristiwa tsunami sebenarnya telah dirakam ya. Okey, sangat menyayat hati ya, peristiwa itu sangat mengerunkan ya. Okey, uh, dengan peristiwa ini ya kita rasa kita sebagai manusia ya sangat kerdil di sisi Tuhan ya, maksudnya kuasa yang lebih besar adalah kuasa Tuhan ya. Okey, kita lihat soalan satu. Bilakah, uh, bilakah tsunami melanda Aceh dan Sri Lanka? Pada tahun 2004. Ya, awak belum lahir lagi. 2004. Atau awak lahir tahun ni kan? Eh, 2004. Ya. Pelajar SPM 2021. Ya. Oh, awak, lahir tahun ni lah kan 2004 Okey kemudian kita lihat B Apakah kesan tsunami kepada penduduk Aceh dan Sri Lanka Mengalami penderitaan, kehilangan nyawa Kecederaan, kemusnahan harta benda ya Maaf ya ejaan ni Sambung Serta kekurangan makanan dan perubatan Ini logik akal lah ya Kalau soalan tanya begini kamu fikir logik akal lah Kalau gempa bumi ke apa ke dia punya dia punya jawapan lebih kurang samalah ya penderitaan, kehilangan nyawa, kecederaan, kemusnahan harta benda, kekurangan makanan, perubatan ya. Kalau bencana alam, tanya bencana alam kat mana sekalipun ya. Inilah isu dia, inilah masalah dia, inilah kesan dia. Ya. Okey. Nyatakan bantuan yang disalurkan oleh Malaysia kepada penduduk Aceh dan di dan Sri Lanka. Ya, kita hantar apa dia? Okey, apa masalah dia? Itulah kita hantar. Bantuan perubatan, makanan, keperluan harian. Ya masa awal-awal. Kemudian yang banyak lagi ya sebenarnya yang kita hantar ya. Okey disenaraikan dua NGO yang terlibat dalam misi kemanusiaan di Aceh dan Sri Lanka. Okey NGO ya badan bukan kerajaan. Badan bukan kerajaan. NGO. Ya dia menghantar apa dia? Okey. Maaf. Dua NGO yang terlibat dalam misi kemanusiaan di Aceh dan Sri Lanka ya. Okey ini kerajaan yang hantar ya perubatan makanan dan keperluan harian Kemudian kita lihat NGO-NGO kita juga ya Terlibat ya mereka ini ya, terdiri daripada Mercy Malaysia eh, Mercy Malaysia dan juga Angkatan Belia Islam Malaysia ataupun ABIM Ya apa yang mereka buat kerajaan dah hantar yang atas tadi Bantuan perubatan makanan dan keperluan harian Dan kita tengok mereka ya ada yang pergi buat uh, bantu uh, Membina rumah ya menyediakan rumah baru pada mereka ya Kemudian uh, muka sekolah ya Negeri pendidikan ya kita lihat itu NGO NGO adalah badan bukan kerajaan siapa dia yang buat rakyat Malaysia lah rakyat Malaysia yang prihatin yang baik hati ya yang sanggup berkorban untuk untuk isu global ya bukan isu negara saja ya kita kena isu global ini kita kata, -kata glo global ni maksudnya bukan melibatkan negara kita melibatkan orang-orang orang daripada uh, negara lain ya tetapi atas dasar apa kebatnu kemanusiaan atas dasar kemanusiaan eh kita membantu tak kiralah apa agama ya budaya ataupun negara dia yang penting kita melihat mereka itu maknu manusia eh yang perlu dibantu okey e jelaskan misi kemanusiaan yang dilancarkan oleh Yayasan Restu ya apa yang dibuat memberi bantuan pendidikan percuma kepada warga Aceh membangunkan rumah anak yatim ya bambu najah ya di uh, yuli ah uh, kari wong eh ya ini ya. contoh dia okey itu saja ya uh, pembincangan kita untuk latihan ini ya kita akan sambung perbincangan bagi latihan ini uh, dalam video yang seterusnya okey Uh, sebarang persoalan boleh kemukakan, ambil catatan boleh kemukakan dan uh, saya tak ulang, saya tidak ulang ya formula-formula uh, yang telah saya cipta ya uh, untuk kamu uh, mengingati fakta-fakta uh, bagi 10.1 hingga 10.3 ya sekiranya kamu uh, berminat atau kamu ketinggalan kerana kamu tidak menonton video ya sebab PDPA tak ada siapa yang boleh kawal ya. Okey, kamu boleh tonton video itu Uh, kamu uh, catatlah ya, kamu buat catatan pada latihan ini formula-formula yang telah saya sediakan untuk memudahkan kamu um, menjawab soalan SPM. Uh, ingat ya, bab 10 penting. Eh, ya. jangan kata cikgu tak beritahu, cikgu beritahu soalan bab 10 sangat penting. Bab 9 dan bab 10, cik kata 5 ya, pasti akan keluar sekurang-kurangnya satu soalan. Ya, okey itu saja. Okey kita jumpa lagi untuk sambungan bagi jawapan ini ya jawapan latihan ini untuk 10.4 dan 10.5 okey sekian terima kasih